Tapi kalau rekod ni menyebabkan terganggu sikit, berat kan? So nanti mungkin cikgu akan stop rekod lah. Okay, bab 5 dah beritahu kan? Kimia consumer dan industri. Bab 5 ni sama macam bab 5 tingkatan 4. Dia awak kena lebih pada bacaan lah. Awak baca, tak faham baru tanya. Sebab tahun lepas pun bab yang terakhir tu cikgu ajar secara online kan untuk 5R. Okay, 5S. Cikgu rasa sama juga. Okay, so hari ni kita akan masuk ke seimbangan redox. Okay, sebelum cikgu masuk, ada beberapa perkara cikgu nak bagi tahu. Okay, yang pertama ialah apa dia, berkenaan buku. Okay, buku kelas 5S cikgu tak pasti, tapi cikgu rasa sama je buku 5S dengan 5R. Okay, yang pertama awak kena ada buku latihan. Buku latihan tu buku yang panjang. Okay. Yang kedua, buku yang sama juga macam buku latihan tadi, tapi buku kedua ni dia untuk PKS, untuk tulis laporan-laporan eksperimen. Okay, so dua buku ni dulu. Buku kerja belum ada, buku teks pun belum keluar. Memang takkan keluar buku kerja selagi buku teks tak diterbitkan, selagi buku teks tak dicetak. So dua tu eh, buku dua. Tapi yang eksperimen tu hold dulu pun tak apa. Kenapa? Sebab belum nak buat eksperimen selagi kita tak bersemuka. Buku latihan yang pertama tu awak tinggalkanlah, page 1 dengan 2 ataupun helaian yang pertama tu macam biasa untuk tulis indeks. Awak akan start dengan helaian yang ke-2. Okey, itu untuk buku latihan. Untuk 5R, kalau 5S awak tanya Cikgu Azianti eh. Untuk 5R, buku latihan tu, ada student tanya, buku latihan kena ada logo sekolah ke? Sekarang bookshop tak buka. Hari ni cikgu tak pasti. Semalam cikgu tengok bookshop belum dibuka. Cikgu rasa dia orang dapat arahan supaya jangan buka lagi. Jadi, beli buku dekat sekolah. So cikgu terima je awak nak guna any books yang panjang tu, buku nota, buku latihan yang panjang tu, walaupun tak ada logo sekolah. Asalkan jangan guna buku yang ada logo sekolah lain. Awak nak beli dekat Maiden kan? Kat Maiden boleh. Awak nak beli kat kedai buku. Ya, online. On siau. Agarino. Weh, dasar punya Cina. Okay, mute mic. Pastikan semua mute mic. Okay. Kemudian apa tadi? Terganggu. Cikgu memang senang terganggu. Okay. Buku awak beli kat Maiden kan? Boleh. Beli buku latihan yang tu. Tapi untuk 5S awak confirm dengan cikgu awak semula. Untuk 5R tak payah banyak-banyak page. Jangan beli yang tebal tu. 300 muka surat, 500 muka surat. Tak payah. Awak beli je yang 80 ke 120 muka surat. Kalau habis nanti beli lagi. Cikgu tak nak awak membazir. Takut nanti tak habis. Awak salahkan cikgu. Buku saya tak habis. Okay, kita pun sekolah online tak tahu sampai bila kan. Okay, itu yang kedua berkenaan buku latihan. Yang ketiga berkenaan dengan PBD. PBD macam tahun lepas juga. Okay, markah PBD diberi sepanjang tahun. Kiranya bukan semasa exam tapi dalam kelas juga. Okay, sama ada dalam kelas online ataupun offline, bersemuka ke. Okay, masa tu memang diambil markah PBD. Walaupun awak tak nampak cikgu tengah ambil, tapi cikgu, semua cikgu ingat siapa yang boleh jawab soalan, siapa yang tak boleh jawab soalan, dia menguasai TP berapa dan siapa yang tak dapat kuasai. Okay, itu PBD sepanjang tahun. Okay, manalah tahu SPM tahun ni pun tak dapat dijalankan. So awak, kita ambil markah PBD kan, macam tingkatan 3. Siapa tahu tingkatan 3 PBD dia ambil yang PBD dia ambil form 3, tapi dia ambil markah peperiksaan akhir tahun tingkatan 2. Kan? So buatnya dibuat macam tu nanti disebabkan SPM tak boleh dijalankan. Alnasib. Jangan tanyalah kenapa. Kalau macam form 3 tahun lepas tu, dia akan tanya kenapa saya dapat kelas ni cikgu form 4 tahun ni. Okay, jangan tanya. Sendiri kena ingatlah. Okay, soalan Saiful Azim, kalau sambung je dengan form 4 punya boleh? Boleh. Untuk 5R boleh sambung yang form 4 punya buku. Sebab memang tak habis kan. Kita sekolah pun sekejap je. Boleh sambung tapi buat divider. Lipat satu muka surat tu, labelkan form 5. Lepas tu tinggal satu page untuk indeks yang form 5 punya. Lepas tu baru sambung dengan latihan yang form 5 yang terkini. Okay.
Kalau ada soalan yang tak faham lagi, nanti boleh je message cikgu, message cikgu, message cikgu, PM. Okay, yang keberapa dah? Yang keempat ialah berkenaan dengan PKS. PKS masih lagi sambung. Okay, sebab tu awak kena ada satu lagi buku latihan untuk PKS tu untuk buat lab report. Yang kelima ialah format pentaksiran. Format pentaksiran untuk tingkatan 5 untuk SPM 2021, 5R cikgu dah jelaskan sebelum cuti hari tu secara online juga. Untuk 5S nanti harap cikgu Azianti lah akan terangkan. Dia lebih tahu sebab dia JU. Okay. So kita masuk bab 1 hari ni. Kalau awak tak boleh nak download buku teks, buku teks size dia sangat besar lah. Okay. Nanti cikgu hantar dekat group PowerPoint. 5 PowerPoint untuk setiap bab. So yang ni bab 1 dulu untuk 1.1 tindak balas redox. Okay, pengoksidaan dan penurunan. Okay, bab 1. Semua clear eh? Cikgu kena zoom. Kalau tak clear nak suruh cikgu zoom in ke? Bagi tahu. Cikgu rasa macam besar sangat kalau zoom in. PKS tu sambung dengan yang form 4 ke cikgu? PKS, ha, sambung. Boleh juga sama macam tadi. Buat benda yang sama. Okay, buat divider. Keseimbangan redox. Okay, apa maksud redox? Standard pembelajaran ni sebenarnya apa yang awak kena kuasai? Okay, yang pertama, memerihalkan tindak balas redox melalui aktiviti. Okay, yang kedua, menerangkan tindak balas redox berdasarkan perubahan nombor pengoksidaan melalui aktiviti. 1.1.3, mengkaji tindak balas penyesaran sebagai satu tindak balas redox. Kita masuk 1.1.1 hari ini. Okay, apa maksud redox? Redox tu dia datang daripada combination perkataan bahasa Inggeris. Reduction dan juga oxidation. Okay, seperti yang dekat bawah ni. Okay. Red. Maksudnya reduction. Okay, dan ox bermaksud oxidation. Dia combine dua benda. Okay, reduction dalam bahasa Melayu ialah penurunan. Oxidation ialah pengoksidaan. Okay, so tindak balas redox ialah tindak balas kimia yang melibatkan pengoksidaan dan penurunan yang berlaku secara serentak. Mesti berlaku serentak. Macam mana kita nak tahu tindak balas tu berlaku serentak ke tak? Bila awak buat persamaan kimia, okay, awak akan nanti kita tengok kejap lagi. Macam mana nak tahu dia berlaku serentak? So dalam persamaan tu ada pengoksidaan dan ada juga bahan yang mengalami penurunan. So dua-dua tu berlaku dalam satu tindak balas yang sama. Tindak balas tu dipanggil sebagai tindak balas redox. Okay, dia berlaku simultaneously, serentak, bukan berlaku asing-asing. Okay, bukan kita combine, tak. Tapi dia berlaku secara serentak. Okay, maksud tindak balas redox. Macam tadi juga dah bagi tahu. Kemudian yang ni dari segi terms lah, definisi ataupun istilah, okay. Ejen pengoksidaan. Ada ejen pengoksidaan dan ada ejen penurunan. Nanti awak akan jumpa bahan yang mengalami pengoksidaan. Okay, bahan yang mengalami pengoksidaan ialah ejen penurunan. Dia terbalik. Bahan yang mengalami penurunan, dia adalah ejen pengoksidaan. Okay. Tindak balas pengoksidaan dengan penurunan ni kita boleh kenal pasti menggunakan empat cara. Empat kaedah. Okay, yang pertama kita kena perhatikan adakah oksigen tu diterima atau hilang. Okay, penambahan atau kehilangan oksigen. Kalau tambah oksigen, oksigen, oksi kan? Tambah oksigen, so tindak balas tu ialah tindak balas pengoksidaan. Kalau hilang oksigen, tindak balas tu ialah tindak balas penurunan. Itu dari segi penambahan dan kehilangan oksigen. Satu lagi sebelah dia ni, hidrogen. Tambah ke hilang hidrogen? Tambah ke hilang hidrogen?
Okay. Dia terbalik dengan oksigen. Oksigen tambah oksigen pengoksidaan. Buang oksigen penurunan. Tapi untuk hidrogen, kalau tambah hidrogen, dia jadi penurunan. Hilang hidrogen, ialah pengoksidaan. Dan yang dua lagi, dari segi pemindahan elektron, sama ada elektron diterima atau dibuang. Yang keempat ialah perubahan nombor pengoksidaan. Awak pernah jumpa ni nombor pengoksidaan dalam bab jadual berkala untuk unsur kumpulan peralihan. Unsur kumpulan peralihan, salah satu daripada sifat istimewa dia ialah dia mempunyai lebih daripada satu nombor pengoksidaan. Contoh, kuprum. Okay, Cu kan, kuprum. Kuprum ada kuprum 1, ada kuprum 2. Ferum ada ferum 2, ada ferum 3. Betul, itu yang paling senang lah untuk awak ingat. Itu yang 2 dengan 3, 1 dengan 2, itu ialah nombor pengoksidaan. Okay, cikgu dah start nak tunjuk contoh dia. Okay, pengoksidaan dan penurunan dari segi penambahan dan kehilangan oksigen. Sekejap, cikgu dah rekod ke? Rasa macam dah rekod tadi. Dah rekod. Okay, tindak balas pengoksidaan berlaku apabila suatu bahan mengalami penambahan oksigen, penurunan. Kita tengok, terus tengok pada dia punya persamaan. Okay. Macam ni. Okay, untuk tindak balas ni. Ini tindak balas. Magnesium bertindak balas dengan karbon dioksida untuk menghasilkan magnesium oksida dan juga karbon. Okay. Anak panah dekat tengah kan? Anak panah. Maksudnya, sebelum anak panah ialah bahan. Selepas anak panah ialah produk ataupun hasil. Okay. Awak kena tengok. Okay, sini Mg. Magnesium, Mg sebagai bahan. Lepas tindak balas tu berlaku, Mg ni dia dah tambah oksigen. Asalnya tak ada oksigen kan, Mg. Tapi pada akhir tindak balas, magnesium tu dah pun dah mengalami penambahan oksigen menjadi magnesium oksida. Jadi tindak balas ni ialah pengoksidaan. Kerana apa? Kerana tambah oksigen. Berlaku penambahan oksigen. Okay. Yang kedua, bahan yang kedua ialah karbon dioksida, CO2. CO2. Dia ada oksigen awalnya. Dalam bahan dia ada oksigen, tapi selepas tindak balas, hasil dia nampak karbon saja. Oksigen pergi mana? Hilang. Dah tak ada oksigen. So tindak balas ni ialah tindak balas penurunan. Kenapa? Kerana tindak balas mengalami kehilangan oksigen. Jadi bila kita combine pengoksidaan dan penurunan, nampak dalam satu tindak balas ni ada pengoksidaan dan ada penurunan. So yang inilah dipanggil sebagai tindak balas redox, kerana pengoksidaan dan juga penurunan tu berlaku serentak. Faham? Kalau soalan dia tanya, okay, bahan manakah yang mengalami pengoksidaan? Bahan manakah yang mengalami pengoksidaan? Okay, tengok sini yang pengoksidaan. Mg kepada MgO. Ini pengoksidaan. Dia tanya bahan yang mengalami pengoksidaan. So bahan. Awak ambil bahan lah. Jangan ambil hasil. Bahan yang mengalami pengoksidaan ialah ether magnesium. So, ether magnesium mengalami penambahan oksigen. Bahan yang mana mengalami penurunan? Bahan yang diturunkan. Okay, ini bahan yang diturunkan sebab ini proses penurunan kan. Ini bahan, ini hasil. Ambil yang bahan. Bahan mesti sebelum anak panah. So, bahan yang diturunkan ialah karbon dioksida, CO2. Okay. Dan, okay, sama juga refer pada bahan dia. Okay, seterusnya ialah agen. Agen. Ingat dia terbalik. Agen pengoksidaan ialah bahan yang mengalami penurunan. So bahan yang mengalami penurunan tadi karbon dioksida kan? Karbon dioksida mengalami penurunan. Refer pada persamaan. Jadi
karbon dioksida ialah ejen pengoksidaan. Kenapa? Sebab dia yang mengoksidakan magnesium. Tengok, karbon dioksida telah mengoksidakan magnesium. Jadi dia adalah ejen pengoksidaan. Ejen penurunan pula, terbalik juga sama. Ejen penurunan ialah bahan yang mengalami pengoksidaan. Bahan yang mengalami pengoksidaan ialah magnesium. Kerana apa? Magnesium telah menurunkan karbon dioksida. Dia ejen, dia yang turunkan karbon dioksida. So karbon dioksida mengalami penurunan. Karbon dioksida pula mengoksidakan magnesium. So that magnesium mengalami pengoksidaan. Tengok chat jap. Aku ada yang tak faham. Cikgu ada contoh lain tak? Ada Aika, tunggu. Maksudnya satu gain, satu loss. Ya. Yeah. Satu gain oksigen, satu lagi loss oksigen. Contoh lain. Okay, tengok. Okay, latihan. Contohlah ni. Latihan. Okay. Kita buat sama-sama. Sebelum cikgu jawab, awak jawab dulu. Lepas tu, compare lah betul ke tak jawapan awak dengan jawapan cikgu. Okay, kita baca soalan eh. Tindak balas, sorry, tentukan proses pengoksidaan dan penurunan dari segi oksigen. Maksudnya adakah tambah atau buang oksigen. A. Tindak balas di antara logam zinc dan serbuk plumbum 2 oksida. Kalau dia tak bagi persamaan, buatlah sendiri persamaan. Tindak balas antara logam zinc, okay, Zn, tambah, dan serbuk plumbum 2 oksida. Plumbum 2 oksida. Macam mana nak tulis tu? Kau ada yang dah tak ingat dah nak buat macam mana. Okay, plumbum Pb2 plus. Oksida 2 minus. O 2 minus kan? So, crosskan 2 dengan 2. Cancel outkan. Simplifykan 2 dengan 2 tu jadi 1. So, PbO. Bertindak balas untuk menghasilkan zinc oksida dan juga plumbum. Okay. Dah ada persamaan dekat sini. Okay, dah buat siap. Zinc. Okay, ada zinc. So, zinc pasangan dia kena cari yang zinc juga. Jangan cari pasangan lain pula sekarang ni. Zinc dengan zinc oksida. Tindak balas ni pengoksidaan. Kenapa? Sebab zinc awalnya tak ada oksigen. Akhir tindak balas ada oksigen. Okay. So, bahan apa yang mengalami pengoksidaan? Siapa nak jawab? Bahan mana yang mengalami pengoksidaan? Siapa nak jawab boleh turn on mic. Zinc, cikgu. Bagus. Okay, lebih tepat ialah atom zinc. Okay, atom zinc mengalami pengoksidaan. Soalan cikgu lagi. Atom zinc ni ejen apa? Ejen pengoksidaan ke ejen penurunan? Ejen penurunan. Bagus. Pavina, okey. Sekejap eh. Okey. So, zinc ni mengalami pengoksidaan. Jadi, zinc adalah ejen penurunan. Yang kedua, tengok yang kedua. PbO, plumbum 2 oksida. Bahan dia kan? Selepas tindak balas, dia jadi Pb. So, apa jadi pada akhir tindak balas? Plumbum tu dah hilang oksigen. Plumbum lost oksigen. So bila dia lost oksigen, so dia mengalami penurunan. Plumbum 2 oksida diturunkan. Plumbum 2 oksida mengalami penurunan. So bahan apa yang mengalami penurunan? Plumbum 2 oksida. Plumbum 2 oksida mengalami penurunan. So dia adalah ejen pengoksidaan. Clear tak? Jadi dalam tindak balas ni, bagus. Dalam tindak balas ni, ada pengoksidaan, ada penurunan. So ni tindak balas redox ke tak? Ya, ini tindak balas redox sebab ada dua-dua, pengoksidaan dan juga penurunan. Okay, jenis tindak balas ni awak kena ambil satulah. Contohnya cikgu ada step dia. Okay, zinc kepada zinc oksida. Okay, so dia gain oksigen, tindak balas ni tindak balas pengoksidaan. Kalau awak nampak cikgu buat P, kemudian dalam kurungan petak tu ada O, maksudnya ni ialah pengoksidaan.
Okey, tindak balas pengoksidaan. Manakala PbO okey, mengalami penurunan. Dia loss oksigen. So ni tindak balas penurunan. Okey, singkatan yang cikgu guna, tolong jangan guna dalam exam. Cikgu nak tulis susah guna pen digital ni kan. Okey, ejen pula, zinc ialah ejen penurunan. Okey, zinc ejen penurunan. PbO adalah ejen pengoksidaan. Wah, senanglah ni. So, tindak balas ni, kat bawah ni tulis tindak balas tu tindak balas apa? Tindak balas ini adalah tindak balas redox. Maksudnya, tindak balas pengoksidaan dan penurunan yang berlaku serentak. Tengok chat. Cikgu ada contoh lain tak? Tak faham cikgu. Haikal tak faham? Haikal tak faham yang mana? Boleh on mic tak Haikal? Opposite redox? Apa cikgu? Opposite redox. Oh, maksud Yong tanya opposite redox tu apa? Opposite redox. Cikgu tak faham tapi maybe maksud Yong ni ialah kalau bukan redox apa dia? Kalau tindak balas tu dia tak ada. Agak-agak laikan semua. Okay, kejap. Kalau tindak balas tu ada pengoksidaan je. Tak ada tindak balas penurunan. So yang tu bukan tindak balas redox. Dia opposite dia redox dengan bukan redox. Maksudnya kalau redox tak berlaku cikgu. Kalau redox tak berlaku maksudnya tak ada, salah satu tak ada. Sama ada oxidation saja atau ada penurunan saja. Dia tak ada dua-dua. Okay? Okay. Tengok ada contoh lain lagi tak? Ya, clear all drawings. Ada contoh lain lagi. Haikal, tengok elok-elok eh. Haikal dan yang lain-lain lah. Haikal dia mengaku dia tak faham. Yang lain tu belum tentu kan. Faham. Okay, again. Another example. Faham, otak awak pun dah lama tak guna, betul tak? Cikgu pun masa baru nak guna otak semalam pun dah rasa, oi, slownya. Cikgu baca satu soalan tu, ambil masa 5 minit untuk fahamkan soalan saja. Padahal soalannya senang je. Lama tak guna. Ingat otak kita ni, dia macam, dia bukan macam tayar. Tayar makin lama guna makin haus. Otak kita ni makin banyak guna makin superb. So banyakkan guna otak awak. Kurangkan main game. Dengar tak Ikal? Okay. Sini COO. Tindak balas antara cuprum 2 oksida dan karbon. Cuprum 2 oksida. Okay, cuprum 2 oksida. COO. Okay, cuprum 2 dan juga oksida 2 minus. Karbon C. Jangan jadikan dia ion pula. Dari cakap tindak balas dengan karbon, letak karbon je lah. So COO tambah karbon. Menghasilkan. Sekejap eh, ada call. Hello. Assalamualaikum. Ada apa ya? Saya tengah kelas. Oh, saya ada kelas sekarang. Nanti call semula boleh tak? Okay, terima kasih. Okay. Hey, orang bank tak boleh habis call. Bukan ada hutang pun suruh buat hutang. Kita ada masa, kejap, ada masa lagi tak? Cikgu sebenarnya dah hack Zoom ni. Zoom ni dia terhad 40 minit. Cikgu hari tu cikgu hack dan okay. Tapi semalam cikgu guna, masih tak okay. 40 minit dia akan stop sendiri. Hari tu dah okay dah. So kalau dia stop, putus, awak masuk, awak join je semula ikut link yang cikgu bagi tadi, okay? Okay, sambung. Cuprum 2 oksida bertindak balas dengan karbon. Okay. Sekejap, mana ni? Tak boleh pun. Ish. Okay, bertindak balas dengan karbon untuk menghasilkan cuprum dan karbon dioksida. Okay, ni nama tindak balas ni ialah tindak balas penyesaran. Tindak balas penyesaran. Nah, apa dia tu nanti kemudian akan ada satu subtopik dalam bab ni juga yang terangkan tentang tindak balas penyesaran. Okay, sekarang kita nak tengok redox dia dulu. Okay, CuO. Nampak Cu ada O kan? CuO bahan tindak balas. Hasil tindak balas dia ialah Cu. Jangan tengok yang O ni. Awak cari logam dia tu. CuO
O kan? CU. Awak cari yang CU tu. Okay, so CU. Awal tindak balas, ada oksigen. CO, ada oksigen kan? Akhir tindak balas, tak ada oksigen. So dekat sini, dia lost oksigen. Hilang oksigen. So bila hilang oksigen, tindak balas ni ialah tindak balas penurunan. Sebab dia hilang oksigen. Okay. Yang kedua, C. Tengok bahan yang kedua ialah C. C awal dengan C akhir. Okay. C kepada CO2. Nampak tak? Awalnya C, akhirnya ada O. So dia gain oksigen. Bila gain oksigen, tindak balas ni pengoksidaan. Pengoksidaan. Maksudnya dapat oksigen. Penurunan tak dapat oksigen. Hilang oksigen. Lah, cikgu hack. Biasalah. Tak pandai juga hack tu sebab tu tak berjaya. Okay. Kemudian, okay, bahan yang mengalami penurunan ialah CO. Bahan yang mengalami pengoksidaan ialah karbon. So CuO mengalami penurunan kan? Terbalik, apa ni, opposite pada penurunan ialah pengoksidaan. So CuO adalah ejen pengoksidaan. C ni pula, dia mengalami pengoksidaan. Jadi dia adalah ejen penurunan. Dalam tindak balas ni ada penurunan, ada pengoksidaan. So tindak balas ni tindak balas apa? Tindak balas redox. Ha, settle. Aika faham tak? Okay, yang lain ada soalan tak? Boleh check. Bolehlah. Boleh lah Aikal, baca-baca. Nanti cikgu bagi PowerPoint ni, tengok balik, cuba fahamkan. Buku teks, 5S dah ada ke? Kalau belum ada, cikgu send dekat grup. Pavena, 5S dah ada buku teks? Tak ada? Okay, nanti cikgu send dekat grup. Okay. Okay, boleh baca. Cikgu pun akan bagi latihan nanti. Cikgu boleh bagi contoh untuk yang bukan redox. Bukan redox. Bukan redox eh. Sekejap eh. Contoh untuk bukan redox. Apa ya? Okay. Magnesium. Sekejap, cikgu padam dulu yang ni. Invite siapa? Okay, cikgu padam dulu. Contoh eh, contoh satu cikgu bagi. Magnesium bertindak balas dengan oksigen. Menghasilkan apa? Siapa tahu? Magnesium bertindak balas dengan oksigen menghasilkan apa? MgO. Bagus Abinash. Okay, magnesium oksida kan? MgO. So seimbangkan Mg, Mg, O, O2 sini. So tambah 2, sini tambah 2. Nampak? Tindak balas ni, magnesium pada awal tindak balas. Lagi satu bahan tindak balas dia ialah oksigen. Okay? So yang ini confirm memang bukan tindak balas redox dari segi penambahan dan kehilangan oksigen. Tapi dia sebenarnya redox dari segi lain. Nanti kita tengok kejap lagi boleh? Cikgu pun tak dapat nak fikir on the spot apa dia tindak balas yang bukan tindak balas redox. Tapi ni redox. Walaupun kat sini kan awak nampak Mg. Akhir tindak balas dia akan gain oksigen sebab ada MgO kan. So dia adalah pengoksidaan. O2 macam mana cikgu? Okay. Dia ada lagi tiga cara kan. Penambahan dengan kehilangan hidrogen. Pemindahan elektron. Yang ketiga, nombor pengoksidaan. Yang ni masih lagi tindak balas redox. Nanti cikgu fikir apa dia satu lagi tindak balas yang bukan redox. Okay. Cikgu awak pun blur juga. Check.
Saya dah cakap NGO tapi lupa buka mic. Ha, yelah tu Zat, Ajat. Okay, ya, ya, ya. Okay, later cikgu send buku teks. Ah, tak putus lah. Bermaksud cikgu berjaya hack. Dah 42 minit. Yay. Dah tahu dah apa silap cikgu semalam. Silap cikgu semalam ialah cikgu tak guna email MOE. Clear all drawings. Macam mana ni? Okay, next. Okay, ni kerja rumah awak. Tindak balas. Ini ada dalam buku teks. Okay, aktiviti 1A, jalankan perbincangan. Tak payah bincanglah, buat sendiri kan kat rumah masing-masing. Rekodkan hasil perbincangan, tak payah juga. Jawab je soalan ni. Tindak balas antara kuprum 2 oksida dan karbon ialah satu contoh tindak balas redox. Tulis persamaan kimia seimbang bagi tindak balas berikut. Nyatakan nama tindak balas yang berlaku pada kuprum 2 oksida, karbon. Kena pasti bahan yang dioksidakan, bahan yang diturunkan. Kena pasti ejen pengoksidaan dan ejen penurunan. Okay, cikgu nak test awak. Okay, siapa yang... Siapa pula cik? Muka surat. Muka surat. TDA. Proses kimia bab 1. Muka surat. Muka surat 5. Aktiviti 1A, muka surat 5. Okay. Anyone nak bagi cikgu persamaan kimia yang seimbang? Persamaan kimia seimbang. Next time kan sebelum start kelas, sediakan kertas at least lah untuk conteng. Siapa mahu jawab? Cu tambah CO2. Cu tambah CO2. Baca elok-elok. Kuprum 2 oksida dan karbon. Macam mana? Kuprum 2 oksida. Karbon macam mana? Orang lain, orang lain cepat jawab. Siapa lagi yang boleh jawab? Your internet connection is unstable. Harap tak putus je lah ni. Kat sekolah, kalau kat rumah internet cikgu kuat je. Dua, okay, ni daripada Tan. Okay, Tan Shuet Yi, 2CO, 2CuO tambah C menghasilkan 2Cu tambah CO2. Cu, Cu, 2, 2, C, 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 1, O dah jadi 2. Okay, betul. Jawapan Tan betul. Jawapan Pabena tak seimbang lagi. Lee Kaizen betul jawapan awak. Ya, tahu. Okay, Zul. Zul, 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 Zul. Okay, betul. Seimbang. Pelik namanya. Okay, baguslah. Yang mana dapat jawab tu. Okay, cikgu tunjukkan. Kuprum 2 oksida dan karbon. So, kuprum 2 oksida ialah CuO tambah dengan karbon. Okay, bertindak balas dengan karbon untuk menghasilkan. Okay, dia tukar pasangan. Yang tak ada pasangan akan dapat pasangan. Yang ada pasangan akan clash. So, Cu pasangan dia O kan? Dah putus lah. Semalam dia putus. So, jadi Cu je. So, hari ni dia single. Sekarang C pula. C single. Dia dah rampas yang Cu punya. So, dia ada pasangan. Co. CO2. Okay, tak ada Co eh. Co ada. Carbon monoksida. Tapi dia hanya berlaku dalam proses pembakaran yang tak lengkap lah. Okay, C. Kemudian seimbangkan. Cu satu kiri, satu kanan. C satu kiri, satu kanan. Dah seimbang. Tapi O belum seimbang. Biasanya kalau ada oksigen, kita seimbangkan tu kita buat oksigen last sekali.
Kita buat yang lain dulu selain oksigen. Okay. So sini O ada 2, sini O ada 1. Tambahlah 2 dekat depan. Jadi Cu pun ada 2. Okay. 2 O, 2 Cu. So sini pun tambah lagi 2 Cu. Barulah persamaan tu seimbang. Okay. Yang ni dah menjawab untuk soalan A. Okay, nanti awak buat semula dalam buku latihan. Yang ni cikgu nak awak buat semula. Walaupun kita bincang tapi buat semula. Soalan B, nyatakan nama tindak balas yang berlaku pada kuprum 2 oksida. Apa jadi pada kuprum 2 oksida? Tindak balas apa? Tengok sini, CO. Penurunan. Bagus, siapa yang jawab tu? Bagus sangat ni. Okay, CO. Akhir tindak balas jadi Cu saja. Dah hilang oksigen. So, bila hilang oksigen, tindak balas ni penurunan. Jadi soalan dia, nama tindak balas yang berlaku pada kuprum 2 oksida ialah tindak balas penurunan. Karbon pula. Okey, sini karbon saja. Akhir tindak balas dah ada oksigen. Okey, so tindak balas ni tindak balas yang menerima oksigen ialah tindak balas pengoksidaan. Oi, senang gila. Kan? Betul tak? Senang kan? Okey, kenal pasti yang C, bahan yang dioksidakan. Ambil bahan. Yang mana yang mengalami pengoksidaan? Karbon, betul tak? Karbon mengalami pengoksidaan. So bahan yang dioksidakan ialah karbon. Banyak chat ni ada tak faham ke? Okey, betul jawapan Samita dan Savita, pasangan kembar ni. Di Kaizen dioksidakan C diturunkan Cu. Bagus. Ejen pengoksidaan Cu. Okey. Good. Betul, semua betul. Okey, bahan yang diturunkan maksudnya yang mengalami penurunan ialah CO. Ejen pengoksidaan. Tengok siapa yang mengalami penurunan, dia adalah ejen pengoksidaan. Okey. Yang ni yang mengalami pengoksidaan, dia adalah ejen penurunan. Senang gila kan? Betul tak? Gila pun tak senang macam ni. Okey, dah. Settle untuk ni. Kita proceed. Boleh? Nanti buat yang ni nombor 1. Aktiviti 1A, 1.1. Okay, nanti. Okay, settle tak tadi yang pengoksidaan dan penurunan dari segi penambahan dan kehilangan oksigen? Okay, daripada jawapan-jawapan awak, cikgu rasa semua okay, boleh faham. Macam mana nak lagi faham? Nak lagi faham eh? Boleh baca buku teks kemudian. Baca semula je, cikgu yakin memang akan faham. Yang tak faham juga, no hal, boleh mesej cikgu. Tan cikgu Azianti 5S pun boleh, dan cikgu pun boleh. Okay, seterusnya. Okay, hari ni kita akan masuk yang first two lah, oksigen dan juga hidrogen. So yang ni, tindak balas redox dari segi penambahan dan kehilangan hidrogen. Actually, oksigen dengan hidrogen tu dia terbalik. Terbalik. Kalau terima oksigen, tindak balas pengoksidaan. Kalau terima hidrogen, tindak balas penurunan. Kalau hilang oksigen, tindak balas penurunan. Kalau hilang hidrogen, tindak balas pengoksidaan. Okay, tengok. Samaan. Okay, yang tadi tu yang kita buat tadi yang melibatkan oksigen. Okay, so ini tindak balas yang seterusnya. Awak akan jumpa hidrogen lah. Awak akan jumpa yang hidrogen. Sebab apa? Sebab yang ni melibatkan redox untuk hidrogen. Okay, nampak H2S, hidrogen sulfida. Molekul hidrogen sulfida bertindak balas dengan molekul klorin untuk menghasilkan atom sulfur dan juga HCl. HCl awak tengok ni, gas. Kalau gas, dia bukan asid hidroklorik. Dia adalah gas hidrogen klorida. Ingat, ni dari segi hidrogen kan? So, tengok hidrogen. Tengok hidrogen. Yang mana ada hidrogen, yang mana tak ada hidrogen. Okay, hidrogen sulfida ada hidrogen. Okay. Sebelum tindak balas. Selepas tindak balas, mana hilang H dia? Tak ada dah. Tinggal S je. Kenapa tak padankan dengan HCl, cikgu? Kita nak tengok hidrogen tu ditambah atau dibuang. Jadi awak tak boleh tengok H. Jangan refer pada HCl. Awak tengok H2S kan? So pasangan dia S. Awak akan cari akhir tindak balas tu yang mana yang ada S.
Faham eh? So H2S akhir tindak balas dia jadi S saja, sulfur saja. Jadi ni menunjukkan dia kehilangan hidrogen. Hilang hidrogen ialah pengoksidaan. Okey. Yang kedua Cl2. Cl2, okey, tak ada pasangan. Tak ada pasangan dengan hidrogen ke oksigen ke, tak ada. So dia Cl saja. Cl pada akhir tindak balas, awak cari Cl juga. Okey, dah jumpa Cl. So nampak Cl ni ada pasangan. Hidrogen ialah pasangan dia. Asalnya tak ada hidrogen, tapi selepas tindak balas ada hidrogen. Dia terima hidrogen. So bila terima hidrogen, proses ni ataupun tindak balas ni ialah tindak balas penurunan. Dari segi ejen sama macam tadi. Bahan yang mengalami pengoksidaan. Okay, hidrogen sulfida ni mengalami pengoksidaan. Jadi hidrogen sulfida adalah ejen penurunan. Okay, ejen penurunan. Klorin pula mengalami penurunan. Jadi klorin ni, molekul klorin adalah ejen pengoksidaan. Bahan yang mengalami penurunan ialah klorin. So, klorin adalah ejen pengoksidaan. Tolong jangan, kalau awak orang yang jenis cepat pick up, awak jangan marah kalau cikgu slow sikit sebab kita ada semua peringkat dalam ni. Ada yang slow, ada yang laju. Okay, cikgu kalau boleh, nak semua faham. Okay, so tindak balas ni, tindak balas redox ke bukan? Tindak balas ni, tindak balas redox ke bukan redox? Abinash tanya, oh maksudnya yang tukar proses je kan cikgu? Ya, proses je. Maksudnya awak kena refer pada hidrogen tu je. Kalau terima hidrogen, reduction, penurunan. Kalau buang hidrogen, pengoksidaan. Yang lain still sama. Yang mana yang mengalami pengoksidan, pengoksidaan adalah ejen penurunan. Dia still terbalik. Redox, redox sebab dua-dua ada. Redox, okay, bagus. Aaron, Seswin. Okay, Haikal, okay, bagus. Dia jawab ya. Right. Ini adalah tindak balas redox sebab pengoksidaan dan penurunan berlaku serentak dalam satu persamaan. Okay, ini contoh lain. Cik Din. Okay, tindak balas antara molekul hidrogen iodida dan molekul bromin. Molekul hidrogen iodida, HI, hidrogen H plus, iodida I minus. So combine jadi HI. Dan molekul bromin, Br2, kan kumpulan 17. Ingat eh, kumpulan 17 sentiasa wujud dalam bentuk dui atom. Br2, Cl2, I2, okay? Sentiasa dalam bentuk dui atom. Okay, menghasilkan apa? Yang ni pun sama, tindak balas penyesaran halogen nama dia. Tindak balas penyesaran halogen. Yang tadi tu tindak balas penyesaran logam. So membentuk apa? Tukar pasangan. H ada pasangan. H ni pasangan dia iodida. Manakala Br tu tak ada pasangan. Kalau sama Br dengan Br, kita tak panggil pasangan. Ha, kan? Pasangan gay lah kot. Tapi bukan pasangan kat sini. Br saja. Yang ni ada hidrogen, ada iodida. So ingat, bila tindak balas penyesaran, tukar aje pasangan dia, switch. H akan ambil Br2. Macam mana nak tahu ambil yang mana satu? Kenapa Br tak ambil I? Kenapa Br ambil H, dia tak ambil I? Kenapa? Sebab Br dengan I tu kan, sama kumpulan, betul tak? Mana boleh Br dengan Cl membentuk pasangan? Mana boleh Br dengan I, iodida tu membentuk pasangan? Tak boleh. Ambil pasangan daripada charge yang berbeza. H plus. Kalau Br ni dalam bentuk ion, dia Br negatif kan? Baru boleh pasangan. Lelaki, perempuan. Positif, negatif. So untuk membentuk hasil dia HBr. Hidrogen bromida. Dan apa jadi pada I? Ha, dah clash dah. Bila clash, ingat I tu daripada kumpulan 17 sentiasa wujud dalam keadaan dui atom. So kena tulis I2. Cikgu, saya nak tanya. Ni siapa? Amir Aiman. Yang P dan G dalam kurungan tu apa ya? Oh, itu adalah state, keadaan.
awak refer pada soalan tadi kot. Okey. Malas nak scroll. Okey, kalau dalam kurungan P maksudnya pepejal. Dalam kurungan S maksudnya mana ada C. Dalam kurungan C ialah cecair. Dalam kurungan L ialah G. Dalam kurungan G ialah gas. Okey, pepejal, cecair, gas. Kalau dia guna bahasa Inggeris, P tu jadi S lah, solid. Apa ni, cecair jadi L, liquid. Gas masih sama, gas. G. S solid cikgu aja. Betul tu Avinash. Dia bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris je, pening. Okey. So dekat sini, nampak tak? Tindak balas ni HI. Cikgu dah cakap kan? Kita nak tengok H tu ada ke tak ada. So, pasangan H ialah I. Cari selepas tindak balas dekat mana I? Sini I. So, pastikan awak padankan yang dua ni. Jangan ambil pasangan yang lain tu. Okay. Dua HI membentuk I dua. Tak clear. I mean my handwriting ni macam ni sikit. Okay, dua HI menghasilkan I dua. Awalnya ada H. Awal ada H. Akhir tindak balas tak ada H. So dia lost hydrogen. Hilang hydrogen. Bila hilang hydrogen, tindak balas ni ialah tindak balas pengoksidaan. PO, pengoksidaan. Hilang hydrogen. Eh, betul lah. Okay. Kemudian, tengok bahan yang kedua pula. Br2. Br2, cari Br lah. Dia tak ada pasangan lain. So, akhir tindak balas dia jadi HBr. So, Br2 menghasilkan HBr. Dia gain hydrogen. So, tindak balas ni tindak balas penurunan. Kena hafal lah tu. Kalau terima hidrogen, penurunan ke pengoksidaan. Kalau terima hidrogen, pengoksidaan ke penurunan, kena hafal. Okey. Okey. Okay. Sambung lagi. Okey, so bahan mana yang mengalami pengoksidaan? Ni tindak balas pengoksidaan, yang ni tindak balas penurunan. Bahan yang mengalami pengoksidaan ialah hidrogen iodida. Molekul hidrogen iodida mengalami pengoksidaan. Okey. Jadi disebabkan dia mengalami pengoksidaan, dia adalah ejen penurunan. Terbalik. Bahan ataupun tindak balas. Okey, ini tindak balas penurunan Br2 kan. So bahan yang mengalami penurunan ialah molekul bromin. So dia mengalami penurunan. So bromin adalah ejen pengoksidaan. Oksidaan. Tindak balas ni ada dua-dua, ada pengoksidaan, ada penurunan. So again, this is redox reaction. Tindak balas ini tindak balas redox. Kita tengok contoh. Kutlah ada lagi satu, cikgu pun tak pasti. Ah, boleh. Okey, kemudian ada lagi tak contoh? Tak ada dah. Last. Okey, contoh yang terakhir. Tindak balas di antara metana, CH4 dan air bromin Br2. Okey, metana CH4. Nah, nanti awak tahulah metana, etana, butana, propana, pentana, awak akan belajar dalam bab 2 sebahagian karbon. Buat masa sekarang belum tahu kan? So tak apa, tengok je dulu yang cikgu ajar. Okay, CH. Perhatikan. CH. So C ni yang kita nak tengok. Dia ada hidrogen. Okay, so kita cari pasangan. Yang mana ada C? Yang ni ada C kan? So pasangkan dia. Karbon dengan karbon. Okay, actually bukan pasangkan dengan karbon ni, dengan the whole molecule ni lah. Okay, nampak CH4. Sekejap. Okay.
Okey, CH4. Dekat sini ada 4 hidrogen. Selepas tindak balas, ada 3 hidrogen. Okey, ada 3 hidrogen. So, bilangan hidrogen tu berkurang. Betul tak? Dia lost hidrogen. Hilang hidrogen, tindak balas ni tindak balas pengoksidaan. So, bahan yang mengalami pengoksidaan ialah metana, molekul metana atau nak sebut gas metana pun boleh. Sebab dia mengalami pengoksidaan, jadi CH4 ni ataupun metana ni juga adalah ejen penurunan. Okay, yang kedua, Br. Br ni tak ada pasangan kan? So awak nak tengok yang mana? Pasangan yang mana? Pasangan yang mana? Yang ni, HBr. Okay, HBr. Kenapa tak tengok yang ni? Sebenarnya dekat sini, okay, dekat sini menunjukkan apa? Dekat sini menunjukkan apa? Yang ni sebenarnya bukan tindak balas redox. Okay, Br ada dekat sini, kiri ni dan juga kanan. So yang ni dia bukan tindak balas redox. Kita tak boleh nak kenal pasti dia dari segi sama ada dia terima ke buang buang hidrogen. Cikgu atom dengan covalent bond. Kejap eh. Cikgu atom dengan covalent bond dengan atom lain boleh couple lagi ke? Kejap eh. Atom dengan covalent bond. Kejap eh, buat kipas. Yoko, Yoko. Nak kipas juga. Atom dengan covalent bond dengan atom lain. Atom dengan covalent bond dengan atom lain boleh couple lagi ke? Boleh. Boleh couple. Boleh couple eh. Yang sesuai lah. Dia mungkin dalam, dia adalah sebatian, katakanlah macam CH4 kan. CH4 adalah sebatian covalent. Tapi kalau ada unsur lain, contohnya natrium ke, natrium logam. So dia boleh berpasangan dengan H tu. Sebab apa? Sebab H tu negatif. Kan, H boleh membentuk negatif dengan positif ion kan. So dia memang boleh. Depends pada tindak balas tu. Okay. Kita pergi ke soalan lah. Annotate. Aktiviti 1B. Actually cikgu prepare untuk ajar sehingga sini. Dari segi pemindahan elektron ni. Tapi yang ni panjang lah. Cikgu bajet sekejap je ajar yang tadi tu rupanya panjang juga. Okay. Yang dua ni lebih senang. Bila dah masuk yang elektron nanti lebih kompleks. Dia melibatkan tindak balas yang awak belum belajar pun. Tapi tak apa, cikgu cari cara senang untuk faham lah. So setakat ni, kena faham yang terima dan buang hidrogen dulu. Br2 bukan ke terima 7 hidrogen. Apa tu? 1 hidrogen. Br2 terima 1 hidrogen. Okay. Yang tadi tu, tan, Br pun ada dekat sini. CH3Br. Yang ni HBr, yang ni CH3Br. Faham tak Tan? Kalau awak refer Br yang satu ni, Br yang satu ni dia betul dia terima hidrogen. Br yang kedua ni, sekejap cikgu test dia guna cara lain. Tunggu sekejap eh, nak borak ke borak lah, suka hati awak lah. CH4 tambah Br2. Menghasilkan CH3Br tambah HBr. Okay, CH4. C positif 4 tambah 4 tambah negatif 1 darab 2 negatif 2 sama dengan CH3 12, sorry, positif 4 tambah 3 tambah negatif 1 tolak 1. Okay, tambah dengan HBr. Ada dua, tak ada. HBr means positif 1 tambah Br negatif 1 tolak 1. Oh, ni. Tambah 4, 8,
tolak 2 jadi tambah 6. Tambah 4 tambah 3 jadi tambah 7. Tolak 1 tambah 7 tolak 1 jadi tambah 6. Tambah 1 jadi tambah 7. Tolak 1 jadi tambah 6. So tindak balas ni okay, tindak balas ni memang bukan tindak balas redox sebab bila cikgu kira dia punya total charge dia pun sama. Memang sama. Okay, tak ada penambahan atau tak ada pengurangan. Okay, nanti cik confirmkan balik boleh tak? Cik confirmkan semula eh. Ada soalan lagi ke? Cikgu satu nak borak apa ni? Ah, dah. Stoplah boraknya. Tak faham yang part mana Syazwana. Hai, nama kita lebih kurang. Okay, tak faham dekat mana terima atau buang hidrogen. Okay, kat sini cikgu cakap. Cikgu ulang sekali. BR2 ni. Okay, BR. Bila awak refer selepas tindak balas, nampak yang hasil tindak balas yang pertama pun ada BR. Hasil tindak balas yang kedua pun ada BR. So very likely ini tindak balas, bukan tindak balas redox. Okay. By the way, cikgu akan tunjuk nanti. Okay, aktiviti 1B, jalankan aktiviti secara berpasangan, tak payah buat seorang-seorang. Tindak balas yang berikut merupakan tindak balas redox. Okay, NH3. Apa nama NH3 ni? Kenapa bukan redox? Ammonia. Ammonia. Siapa jawab tu? Bagus eh. Kuprum 2 oksida. Ammonia bertindak dengan bertindak balas dengan kuprum 2 oksida untuk menghasilkan N2 ni gas nitrogen. Kemudian Cu kuprum, atom kuprum ataupun logam kuprum dan juga H2O. Okey, kat sini nak tengok dia, dia kata tindak balas berikut adalah tindak balas redox. So, awak kena buktikanlah betul ke tak. Okay, NH3. Kita nak tengok dari segi apa. Okay, tengok dulu eh. N. N ada pasangan dengan H. So, sini ada N. Akhir tindak balas, awak cari N juga. So, awal tindak balas NH3. Akhir tindak balas N2. N saja. Hidrogen dia hilang. So, bila hilang, tindak balas ni ialah tindak balas pengoksidaan. Sebab hidrogen yang hilang. So, sebab tu tindak balas tu tindak balas pengoksidaan. Okay. Yang kedua, bahan yang kedua, kuprum 2 oksida. Akhir tindak balas. Okay, dia berpasangan dengan oksigen. So, awak jangan tengok oksigen tu, awak tengok Cu. Awak cari yang mana ada Cu kat sebelah kanan ni selepas tindak balas. Yang ni kan ada Cu. So pasangkan dia. CuO menjadi Cu saja pada akhir tindak balas. Jadi kat sini kuprum tu, kuprum 2 oksida hilang oksigen. Kalau hilang oksigen, tindak balas tu tindak balas penurunan. Abaikan yang air ni. Air tu memang dihasilkan dalam tindak balas tapi yang air ni tak terlibatlah dengan tindak balas redox. Okay. So ada pengoksidaan, ada penurunan, tindak balas ni tindak balas redox. Nampak tak? Awak kena tengok dia dari segi adakah hidrogen bertambah atau berkurang, adakah oksigen bertambah atau berkurang. Adakah hilang atau terima oksigen. Okay. Untuk yang first ni, hilang oksigen. Untuk yang kedua ni, untuk yang first tu hilang hidrogen. Yang kedua ni hilang oksigen. So kena pasti bahan yang dioksidakan. Bahan apa yang dioksidakan? Siapa lagi ada dalam ni? Ammonia. Ammonia. Dia mengalami pengoksidaan kan? So betul, ammonia ialah bahan yang dioksidakan. Bahan apa pula yang diturunkan?
Sekejap kat chat. Cuprum oksida. CuO, cuprum 2 oksida. Betul, bagus apa yang jawab tu. Cuprum 2 oksida. Okay, ejen pengoksidaan. Nah, tengoklah siapa yang mengalami pengoksidaan. Amonia kan? So, amonia ialah ejen apa? Amonia ialah ejen apa? Ejen penurunan. Bagus. Amonia ialah ejen penurunan. Eh. Penatlah tu. Okay, NH3. Satu lagi bahan yang mengalami penurunan CuO. So, CuO ialah ejen pengoksidaan. Terangkan jawapan anda kepada rakan kelas. Ha, duduk rumah, kalau nak video call dengan kawan, nak terangkan pun boleh. Nak terangkan dekat mak pun boleh. Ha, kan? Mak redor je dengar. Ada soalan ke? CuO penurunan. Okay, bagus. Sorry lambat baca chat. Okay, bagus. Aaron, Seswin. Okay, itu je untuk hari ni. Cikgu tak akan habis 1.5 jam betul-betul. Sebab apa? Sebab awak ada 1.5 jam tu untuk kelas dan untuk buat latihan. Nak bagi latihan, buku kerja tak ada kan? So, yang tadi tu aktiviti 1A, muka surat 5. Yang ni pun awak buat juga aktiviti 1B. Tulis dekat indeks. Tajuk dia ialah, tajuk dia apa eh? Aktiviti lah, aktiviti 1A dan 1B. Aktiviti 1A dan 1B, tulis tarikh hari ni. Buat latihan tu pun sama, muka surat yang awak buat latihan tu, tulis hari dan juga tarikh. Okay, hari dan juga tarikh. Nak masuk yang ni panjang ni, yang ni lagi best. Tapi tolong fahamkan dulu yang dua tadi tu, oksigen dan juga hidrogen, supaya senang nanti nak belajar yang elektron. Okay, dari segi pemindahan elektron, sebab yang ni lebih kompleks. Okay lah, sebelum kita bersurai, ambil gambar. First kita akan ambil gambar, cikgu akan ambil gambar untuk bukti sebagai evidence lah, bukti dan evidence. Yang kedua, kalau ada soalan. Okay, sementara kawan awak baru prepare nak pakai baju, baru nak pakai tudung, kan? Baru nak turun daripada katil. Boleh tanya kalau ada soalan lain. Cikgu, kamera rosak? Tak apa. Yang kamera rosak tak apa. Yang mana ada kamera tu, bukalah kamera. Lama tak tengok awak, nak tengok juga kan? Kau dah makin handsome ke? Yang kurus dah makin gemuk? Yang gemuk dah makin kurus? Siaslah mutun. Okay, cikgu stop share. Nanti cikgu send ni dekat group. Nak tengok balik, siapa yang nak download boleh download. Nak print, nak letakkan sebagai nota pun lagi bagus. Tak ada masalah pun. Okay. Total participants kita ada 47. Di cikgu nak. Selagi cikgu belum ambil gambar participants ni, jangan left eh. Susah nanti cikgu nak cari participants. Participants. Cuma nak cari semua. Invite all. Cuma nak tengok lah. Wow, semua handsome. Baik, participants. Tak keluar semua. Oh, kabinet pun ada hari ni rupanya. Minggu pertama kan, kalau tak semangat juga minggu pertama tak tahulah. Lepas ni dah tak boleh dah main-main. Okay, cikgu stop record lah. Stop recording.